saya macam guna untuk pada makeup, macam pergi photoshoot ke, pergi kerja ke, saya guna white tissue je. So selepas dapat makeup remover ni, ada orang suggest pakai makeup remover ni, macam senang lah guna ni. Macam dia tak tumpah ataupun dia tak macam makeup remover lain yang macam cair. Dia cleansing mousse, senang nak bawa pergi mana-mana. And kalau cara saya pakai, just letak kat tapak tangan je. Saya tak guna kampas pun, letak kat tapak tangan, lepas tu gosok sikit, lepas tu gosok dekat